Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, good morning kids. Okay, before we start our class, let's we recite a du'a together. Bismillah. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Okay. Jom kita start belajar. Okay, let's we start our lessons today. Okay, today we will learn English subject under the same unit, unit 2 title, Let's Play. Okay, let's we look together. Okay. Okay, look at the picture. Okay, look at the picture. Okay, today, hari ini kita akan buat satu aktiviti berdasarkan gambar ni. Okay, mula-mula kita akan baca dulu. Kita akan baca dulu tajuk. Tajuk dia. Okay. The title. Okay. Ikut teacher baca. Listen. And number the pictures. Listen. And number the picture. Okay, listen. Apa maksud listen? Okay, good. Listen. Maksud listen ialah mendengar. Okay, good job. Okay, and number dia. And number. Number maksudnya nombor. Number apa? The pictures. Pictures ni ialah gambar. Maksudnya dalam aktiviti kali ini disuruh kita dengar, listen dan number the picture. Nombokan gambar kat bawah ni. Okay, sekejap lagi teacher akan mainkan satu orang kata satu voice lah. Jadi awak dengar elok-elok, take part, dengar betul-betul, awak ambil satu buku, ha, keluarkan kertas, keluarkan pensel awak masing-masing, take note dekat dalam kertas dan buku. Okey, teacher bagi masa sekejap kalau awak belum ada kertas ataupun awak belum ada pensel, pergi ambil sekarang. Okey, 30-30 saat teacher bagi masa awak untuk prepare buku ke pensel. Okey, pergi cari sekarang. Cepat sebelum kita mula kelas kita. Okey, yang belum ada tu boleh cari. Ha, yang dah ada tu bagus. Okey. Okey, dah. Dah ada pensel, dah ada kertas. Okey, sekarang ni teacher akan mainkan. Awak kena dengar betul-betul. Dengar elok-elok apa yang dia cakap. Okey. Student's book. Page 25. 1. Listen and number the pictures. 1. A small yellow ball. 2. An ugly purple monster. 3. A new pink go-kart. 4. A big green ball. 5. A long blue train. 6. An old black go-kart. 7. A short red train. 8. A beautiful orange monster. Okay, ha, dah dengar dah. Ha, dia dah bagi, maksudnya dia dah sebut gambar-gambar tu daripada nombor 1, aku nak nombokan sampailah nombor 8. So, dia dapat dah. Dah ada take note dah. Apa nombor dia? Okay, tengok macam contoh. Gambar yang ni. A long blue train. Nombor berapa dia sebut tadi? Kalau a short red train, nombor berapa? Okay, kalau yang belum tak dapat lagi, yang terlepas tadi tak apa, jangan risau. Teacher akan mainkan sekali lagi. Jadi, please pay attention. Okay, dengar betul-betul. Okay, kita akan dengar sekali lagi. Okay, dengar sama-sama. Boleh buka buku type muka surat 25. Kalau ada buku type cukup main, okay? And number the pictures. One.
A small yellow ball. Number one. Two. Okay, number two. An ugly purple monster. An ugly purple monster. Three. Number three. A new pink go-kart. A new pink go-kart. Number four. A big green ball. A big green ball. Mana a big green ball? Five. Number five. A long blue train. A long blue train. A long panjang. Six. Okay. Six. An old black go-kart. An old black go-kart. Seven. A short red train. A short red train. Eight. A beautiful orange monster. A beautiful orange monster. Number eight. Okay, siapa dah dapat? Okay, kita akan check jawapan sama-sama. Kita nak tengok siapa yang betul semua 8 per 8. Okay, number satu. Which one is number one? Yes, a small yellow ball. Number one. Okay, number two. Which one? Which picture? Yes, an ugly purple monster. Correct. Okay, number three. Which one? Yes, a new bingo card. The pink one, the new bingo cards. Okay, next is number four. A big green ball. Okay, good. Okay, next. Yes, a long blue train. A long, long maksud dia panjang. Okay. Number six, an old black go kart. Number, after number six, number apa pula? Good. Number seven. A short red train. Short ni maksud dia pendek. Okay. Train tu kereta api lah. Okay. The last one. The only picture yang tinggal. Gambar apa? Yes. A beautiful orange monster. Okay. Siapa yang betul? 8 per 8. Berikan tepukan. Yeay. Okay. Good job. Okay. Sekarang ni awak dah tengok. Awak dah tengok. Orang kata apa? Kata yang berlawan dalam ayat ni. Okay, tengok lah. Contoh teacher bagi small. Lawan dia big. Betul? Kalau short, pendek. Lawan dia long, panjang. Okay, kalau ugly. Ugly ni maksud dia apa? Buruk ataupun hodoh. Lawan dia ialah beautiful. Right. Okay. Old. Lama. Lawan dia new. Old lawan dia baru. New. Okay, faham? Okay. Okay, kalau dah faham, next kita akan this one. Write the words in order. Okay, sekarang ni aktiviti kita yang seterusnya, kita akan susun perkataan-perkataan ni membentuk satu ayat. Tengok dia punya soalan. Write maksudnya tulis the words, perkataan in order. Order ni maksudnya mengikut dia punya susunan yang betul. Jadi awak semua kena susun. Ada tiga perkataan kat sini. Bike, a, new. Susunkan perkataan ni menjadi satu ayat. Jadi satu, jadikan dia satu ayat. Okey, cepat. Agak-agak. Bike. Okey, bike ni apa dia bike? Apakah bike? Okey, good. Bike ialah basikal. A. Sebuah ataupun satu. New ialah baru. Okey, untuk tiga perkataan ni agak-agak yang mana akan duduk dekat awal sekali? Yang first akan jadi yang nombor first sekali. Duduk awal sekali. Agak-agak perkataan apa? Okey, good. Sebab apa? Sebuah. Okey, lepas a. New. The last one is baik. Okay, good. Siapa yang betul? Tahniah. Okay, so dia akan jadi a new bike. Okay, kalau dalam bahasa Melayu kita akan panggil
Dia sebagai ialah sebuah basikal baru. Kalau ikut susunan, sebuah baru basikal. Tapi dalam bahasa Inggeris, dia memang akan duduk susunan dia akan jadi terbalik macam tu. Baru akan kita sebut dulu, basikal akan duduk kat belakang dia. Jadinya a new bike. Kita tak sebut a bike new. Kalau a bike new, salah. Okey, kita akan sebut a new bike. Okey, faham? Okey, tak apa. Next, kita akan tengok ayat yang lain pula. Okey. Car and old. Okey, car. Car ialah kereta. And ialah sebuah. Old. Old ialah tua ataupun lama. Ha, agak-agak awak kan? Yang mana satu akan datang mula-mula? Sama juga macam susunan yang tadi. Betul. Sebuah akan duduk yang pertama. Yang kedua akan jadi lama, old. Jadi car akan duduk belakang sekali. Sama macam yang tadi, yang perkataan kita tadi, bike akan duduk belakang sekali. Okay? Baru akan duduk depan, benda tu akan duduk belakang. Sama juga macam ayat kita sekarang. Okay? Dia akan jadi an old car. Dia akan jadi an old car, maksudnya sebuah lama kereta. Tapi dalam bahasa Melayu dia ialah sebuah kereta lama. Awak kena ingat dalam bahasa Inggeris, order perkataan dia akan jadi terbalik. Kita akan sebut benda lain dulu. Maksudnya kita tak akan, kalau macam dalam bahasa Melayu, kita akan cakap sebuah kereta lama. Sepatutnya dia akan jadi sebuah and car old. Tapi dalam English, and car old tu salah. Dia sebenarnya akan jadi, yang sebenarnya dia akan jadi and old car. An old car. Sebuah kereta lama. Okay? Okay, next. Sama juga susunan macam tadi. Awak kena tengok betul-betul. Sebuah akan duduk depan. Benda tu, maksudnya objek akan duduk dekat belakang. Objek akan duduk belakang. Dia punya kata sifat dia akan duduk tengah-tengah. So, apa agak-agak susunannya? Betul. Long train. Good. So, satu kereta, buah kereta api yang panjang. Jadi, lepas kita susun, ia akan jadi a long train. Okay? Okay, good job. Okay, next. And monster ugly. And ni maksud dia sebuah. Monster ni ialah raksasa. Ugly ni ialah hodoh. Agak-agak awak macam mana order susunan untuk jadikan ni satu ayat? Okay, good. And nombor satu. Nombor dua, monster ke ugly? Hah? Monster? Tak. Jawapan dia yang nombor dua mestilah ugly. Terbalik. And ugly monster. Nombor teacher pun dah terbalik. So, dia akan jadi sebenarnya macam ni. And ugly monster. Dia saja je test awak kat atas tu macam mana. Salah sebenarnya. Ugly ni dekat nombor dua. Okay, yang ni salah. Saja je nak test. Tengok awak faham ke tak apa yang dicara-cara sebelum ni. Okay, dia tak akan jadi and monster ugly. Okay, dia akan jadi and ugly monster. Yang putih ni yang betul. Yang hijau ni kalau ada nombor kat atas ni, dia salah. Sebab apa? Ini teacher saja je nak uji awak. Sama ada awak faham ke tak apa yang teacher ajar tentang susunan ayat tadi. Okay. Kenapa kita belajar susunan ayat tadi? Sebab hari ni teacher nak ajar dekat awak satu grammar yang baru untuk awak. Mungkin ada yang dah tahu tapi mungkin ada yang belum tahu. Tak apa, teacher akan ajar lagi. Okay. Iaitu kita akan panggil dia ialah articles. Articles. Okay. Articles ni ialah yang awak jumpa tadi. Yang awak jumpa tadi contoh dia a, an, the. Itu kita panggil dia dalam tajuk grammar ialah articles. Okay. A, huruf A ni a, A-N-N-T-H-E-V. Okay?
Okey, kita nak tahu apa maksud artikel. Okey, artikel. An article is a word that modifies or describes the noun. It is used before the noun to show whether it refers to something specific or not. Okey, maksudnya artikel ni adalah satu perkataan, orang kata, yang kita gunakan untuk describe kita punya kata nama, untuk kita gambarkan kata nama kita. Biasanya artikel ni kita akan guna sebelum kata nama untuk menunjukkan sama ada kata nama yang kita gunakan tu adalah merujuk kepada benda yang istimewa ataupun tak. Sebab apa? Orang kata penggunaan a, an dengan the ni dia berbeza mengikut keunikan ayat dalam ayat tu. Ataupun orang kata mengikut spesifik ke tidak ayat tu. Okay. Maksudnya kata nama tu, maksudnya kata nama yang spesifik ataupun kata nama yang biasa je. Okay, kata nama, contoh teacher boleh bagi kata nama ialah sister, mother, Adam, Aryan, tu semua kata nama. Cats, apa lagi kata nama? Book, semua kata nama. Okay? Okay, untuk lagi faham, okay, kita akan tengok. Okay, yang ni kita akan tengok untuk artikel a. Okay, a apa? A ni kita akan gunakan dia. Dia ialah indefinite article. A ni ialah indefinite article. Okay, kalau awak boleh tengok kat bawah ni, ada explanation. A is used when the next words begin with a consonant sound. B, C, D, F, G, H, J, K, N, etc. Okay, maksud apa? Kita gunakan artikel A ni, A ni, contoh bila awak jumpa perkataan dekat belakang dia bermula dengan huruf consonant. Okay, huruf consonant ni awak belajar huruf consonant ni ialah huruf apa? Okay, ialah huruf consonant adalah huruf, semua huruf yang awak belajar daripada A sampai Z tu, tapi kecuali huruf vowel. Huruf vowel A, E, I, O, U. Contoh awak tengok dekat sini. Nampak? A book. B. B ni ialah huruf consonant. Jadi kita kena gunakan A. Sama juga dengan table. Nampak warna hijau ni? T adalah merupakan huruf consonant. So kita kena gunakan A. Yang ketiga, clock. Clock. C pun merupakan huruf consonant. Jadi kita kena gunakan a clock. Okey, nampak yang sebelah kiri ni adalah betul penggunaan artikel a, sebab bila kita berjumpa dengan huruf consonant, bila ada berjumpa dengan perkataan bermula dengan huruf consonant, automatik dia akan jadi a. Tapi kalau tengok sebelah ni, kenapa salah? Sebab digunakan N. N bukan digunakan untuk huruf consonant. N untuk huruf vowel. So, jadi N book, N table, N clock, semua ialah salah. Nampak? Text salah. Okay? Ni kita dah tengok untuk A. Next, kita akan tengok untuk N pula. Okay? Ni N. A, N. N. N sama juga indefinite article. N is used when the next word begin with a vowel sound. A, E, I, O, U. Ada lima huruf yang awak kena hafal, yang awak kena ingat dalam kepala awak, kena sentiasa ingat, ialah huruf vowel. Vowel ni ialah huruf vokal dalam bahasa Melayu. Itu ialah A, E, I, O, U. A, E, I, O, U. Okey, kita akan ulang sama-sama. Kita ulang 5 kali ikut teacher. A, E, I, O, U. Okey. Yang kedua. A, E, I, O, U. Yang ketiga. A, E, I, O, U. Yang keempat. A, E, I, O, U. Yang kelima. A, E, I, O, U. Okay. InsyaAllah dah 5 kali ulang tu dah ingat sikit-sikit. Nanti boleh sambung balik. Hafal
ada 5 huruf vowel yang awak perlu ingat. Okey, jadi apabila kita berjumpa dengan 5 huruf vowel ni, automatik kita kena gunakan artikel N. Kita tak boleh guna E macam yang sebelah sini. E untuk huruf consonant selain A, E, I, O, U. Tapi kalau kita jumpa dengan huruf vowel, kita kena gunakan N. Contoh dia, an apple, an elephant, an umbrella. Oh, tengok. Huruf A, E, U. Huruf depan yang hijau ni semuanya ialah huruf vowel. Semuanya huruf vowel. Kalau macam awak tengok yang sini. Nampak? Ini huruf vowel tapi digunakan E. Dia tak gunakan N. So, jadi salah. Sebab apabila berjumpa dengan perkataan yang bermula dengan huruf vowel, kita kena gunakan indefinite article N. Kita tak boleh gunakan E. Okay, faham? Okay, next. The last one. Articles the. The lain sikit daripada yang lain. The adalah merupakan definite article. Ini yang specialnya, definite article. Okay, we use the which. Kita akan gunakan artikel the ni dengan yang pertama, something. There is unique or there is only one. Maksudnya something, sesuatu. There is unique, yang ada keunikan. Maksudnya unique ataupun sesuatu yang hanya ada satu je. Faham? Maksudnya benda tu kalau dalam dunia ni, dia unik. Dia ada satu tu je. Contoh dia. The sun. The sun. Sun. Ada banyak matahari ke? Takkan ada satu je matahari kan? Jadi kita kena gunakan the sebab dia unik. Dia ada satu je dekat dunia ni. So, the sun. Betul? Kita tak boleh guna a sun walaupun sun, S ni ialah huruf consonant. Kita tak boleh gunakan a sebab sun ni adalah sesuatu yang unik. So, kita kena gunakan the sun. Nampak sun? Okay, apa lagi yang unik? The moon. Betul, moon pun ada satu juga kan? So, kita kena gunakan the moon sebab dia unik. Okay. The, okay, yang ketiga contoh lagi ialah the internet. Internet itu. The tu, internet itu. Maksudnya kita merujuk kepada internet tu. Internet ada banyak ke internet? Tak ada kan? Internet ada satu je kan? So, internet ialah internet. Dia ialah satu benda yang unik. So, kita kena gunakan artikel the. Itu untuk benda yang pertama. Untuk yang kedua, kena bila lagi masa kita boleh kena gunakan the? Ialah apabila second time you talk about the same noun. Second time you talk about the same noun. Maksudnya kali kedua. Second time, kali kedua awak cakap. Awak cakap tentang kata nama yang sama. Okey, kalau kita cakap tentang kata nama yang sama, untuk ayat yang kedua, automatik kita kena gunakan apa tu artikel the. Okey, kita akan tengok. Okey, nampak? Second time you talk about the same noun. Contoh dia ayat dia awak tengok kat sini. I bought a shirt. Nampak? Kata nama kat sini ialah shirt. Second ayat. Dia akan jadi the shirt is red. Sebab apa kita gunakan the? Sebab kita nak mentionkan noun yang sama dekat ayat yang kedua. Maksudnya kita nak cakap tentang kata nama yang bersama lagi dalam ayat nombor dua. So, kita kena gunakan artikel the. Okay? Contoh tengok ni. Yang pertama, I bought a shirt. Saya beli sehelai shirt. Ialah baju lah. The shirt is red. Baju itu ialah merah. Faham? Jadi kalau ada dua ayat, kita nak buat dua ayat dan merujuk kepada satu je kata nama. Contoh shirt
kita nak mention lagi shirt. So, untuk kali kedua tu kita kena guna the. Okay, untuk yang ketiga adalah untuk directions, arah. Maksudnya arah apa? Arah mata angin, cardinal point. Contoh, the west, the east, the north, the south. Okay, ni ialah kata arah. Contohnya, utara, selatan, timur dan juga barat. Okay, kita kena tengok benda tu. Nanti untuk kata arah ni kita akan belajar, akan datang pula. Okay. Jadi kita dah tengok perbezaan ketiga-tiga artikel ni sama ada a, an dan juga the. Okay, untuk a dengan an, dia indefinite artikel. Kita gunakan bila kita jumpa a. A kita guna bila masa? Masa kita jumpa huruf consonant. An masa huruf vowel. The bila kita gunakan untuk benda yang unik dan ada satu je. Okey, untuk lagi faham, kita ada sediakan satu video untuk awak tengok. Jadi, jom kita tengok sama-sama. Kita akan tengok video ni sama-sama, okey? Okey, dah. Dah tengok dah. Faham tak dengan apa yang awak tengok tadi? Sebenarnya tadi kita dah tengok video tentang artikel brother. Okey, maksudnya brother ni lah adik-beradik artikel. Teacher dah introduce tadi ada tiga adik-beradik dia, iaitu a, an dengan the. Okey, kita akan tengok sekali lagi sama-sama. Jangan explain sambil-sambil awak tengok tu. Kalau tak dia dah tengok full, awak dapat tak dapat, awak tak faham, tak apa, teacher akan play lagi sekali untuk awak. Meet the three article brothers. A,
Okay. Okay. Kita nak explain eh. Okay, awak tengok kat sini. Dia katakan ada tiga orang adik-beradik. Okay, ada tiga orang adik-beradik ni. A, N dengan the. Dia orang tiga orang adik-beradik. Tapi A dengan N adalah adik-beradik kembar. Twin, nampak? Muka sama. Dia kembar. Yang tapi the ni ialah abang dia. Dia ada abang seorang. Abang dia nama the. Jadi untuk yang kembar ni, si kembar A dengan N, dia digunakan untuk noun kata nama yang singular. Maksudnya benda tu satu je. Kalau benda tu ada satu, automatik kita akan gunakan sama ada A ataupun N. Tapi beza dia, nanti kita akan tengok apa beza dia. Takde tidak beritahu dah. Tapi kalau the, abang dia, abang dia, orang besar kan, orang hebat. Dia guna untuk dua tau. Untuk dua benda, iaitu benda yang singular dan benda yang plural. Kalau macam adik dia, diguna satu je untuk singular je. Tapi kalau abang dia, digunakan untuk singular dan juga plural. Maksudnya untuk benda yang satu ataupun plural, benda yang lebih daripada satu. Okay? Benda yang satu ataupun benda yang lebih daripada satu. Okay, kita akan tengok. A and N are usually present. One place, one animal and one thing. Nampak? Dia katakan, okay, dia katakan kembar A dengan N ni digunakan untuk biasanya benda yang satu. Contoh, a person. Seorang je orang. A place, satu je tempat. A thing, satu je motor, benda. Ataupun an animal. Kenapa animal kita gunakan an? Sebab berjumpa dengan huruf vowel, nampak? A. Kalau P, P dengan T ialah huruf konsonan. Bila huruf konsonan kita gunakan A. Okey, kita gunakan A. Okey, sekarang kita akan sambung tengok. Dia kata walaupun diorang ni kembar, okey, kita back balik. Walaupun diorang ni kembar, tapi diorang ni ada hobi yang berbeza. Okey, hobi yang berbeza. Maksud apa hobi yang berbeza? Kalau A kita gunakan dengan bila kita jumpa kata nama yang bermula dengan huruf konsonan, nampak? Contoh huruf konsonan dibawa kat sini ada huruf F, N, G, M, C, D, J, B, L, K, X, W, T, Y, V, R, Q, H, S, Z, P. Semua nombor-nombor yang dah ada kat atas ni, kita akan gunakan artikel A bila kita jumpa huruf dengan huruf-huruf konsonan ni. Okay? Contoh dia. A bus. A cow. A girl. A zoo. Article likes to listen to nouns beginning with vowel sound. Dia kata kalau kembar dia pula, articles N, disuka dengan music. Muzik dia disuka dengar yang bermula dengan huruf vowel. Contoh huruf A, E, I, O, U. Yang tadi yang kita hafal A, E, I, O, U. A, E, I, O, U guna A. Guna A, E, I, O, U. Okey, contohnya. Okey, contohnya kat sini. Okay. Dah terkedepan dah. Okay, nampak? Okay, contoh dia ialah digunakan A, E, I, O, U. Okay, contoh dia ialah An umbrella. An octopus. An
An ink bottle. An elephant. Ah, nampak adik-beradik dia. Dua ni kembar ni abang dia. That is a store. That is a store. There is an umbrella on the store. Thus, we can say that articles A and N are used to introduce a singular noun. Article the is... Okay, nampak? Dia kata article a dengan N. Ni. Ha, nampak? A dengan N kita gunakan bila kita nak elaborate kata nama yang single. Contoh, stall. Ada satu dia stall kat dalam gambar tu. So, a stall. There is an umbrella. Umbrella, payung. Payung pun ada satu juga dekat dalam gambar ni. Jadi, tapi kenapa kita gunakan N? Sebab huruf perkataan dia, huruf pertama dia ialah huruf vowel. So, kita gunakan N. Untuk stall, dia ialah huruf konsonan. Konsonan kita gunakan a. Okey? Jadi untuk merujuk kepada benda yang singular, kita kena gunakan vowel, kita kena gunakan artikel a dengan n. Okey, kena gunakan artikel a dengan n. Used when we talk about Tapi kalau the it is Okey. Okey, faham tak? Okey, kita cakap explain sekali lagi yang pasal ni. Okey, awak tengok. Tadi kita dah tengok a stall dengan an umbrella adalah plural. Jadi kenapa dekat ayat yang bawah ni digunakan the stall sedangkan dekat atas ni a stall dia guna? Sebab kita kena ingat, tadi kita dah belajar the adalah benda yang kita gunakan bila kita jumpa tiga perkara. Salah satunya ialah bila kita nak ulang balik kata nama yang sama dalam ayat yang nombor dua. Awak tengok, ni ayat yang pertama. Ayat pertama ialah that is a stall. Betul? That is a stall. Ni ayat yang pertama. Lepas tu ayat yang kedua dia buat there is an umbrella on the stall. Dia ulang balik stall untuk kali kedua. Bila berlaku pengulangan kata macam tu, automatik sebelum perkataan stall, sebelum kata nama stall ni kita kena gunakan the. Kita tak boleh gunakan a pula, on a stall tak boleh. Sebab kita dah ulang dia kali kedua, ingat bila kata nama tu dia ulang dalam ayat yang kedua, automatik dia punya artikel akan berubah daripada a akan menjadi the. Okay? Faham? Dia akan jadi macam tu. Kita gunakan the bila kita nak cakap tentang kata nama yang sama untuk kali yang kedua. Ingat bila kali kedua daripada a ataupun daripada n, dia akan bertukar. Bertukar dia punya perkataan menjadi the. Okey, artikel dia akan bertukar daripada a menjadi the. Nampak? Awak tengok yang warna pink ni. Stall, stall. Stall ialah gerai, betul? Gerai. Dalam kalau kita sebut dalam satu ayat je, dia akan jadi a stall. Sebab stall bermula dengan huruf konsonan. Di satu je bermula dengan huruf konsonan, dia akan jadi a stall. Tapi bila kita repeat, kita ulang balik stall ni, kita nak buat dalam ayat yang kedua, dia akan jadi the stall. Okay, faham? Okay. Jadi, articles brother, dia ada yang pertama a. Nouns begin with consonant and nouns begin with vowels. Yang ketiga, the, abang dia. Ya, abang sulung dia. Nouns already introduced. Senang nak benda nak lagi mudah awak faham, awak ingat benda ni. Okey, kita gunakan a ni, a kalau kita jumpa dengan consonant selain a, e, i, o, u. Tapi kita gunakan N bila kita jumpa dengan vowel. Huruf vowel ialah huruf A, E, I, O, U. Kalau the, kita gunakan bila kita dah jumpa kata nama yang dah D
kita dah gunakan kata nama sebelum ni untuk ulang kali kedua. Nouns already introduced, maksudnya kata nama yang dah diperkenalkan sejak daripada awal lagi. Kita dah kenal daripada awal lagi. Macam dalam ayat yang pertama kita dah jumpa noun tu, kata nama tu. Dan untuk ayat yang kedua kita gunakan artikel the. Okay? Habis cerita untuk tiga orang adik-beradik artikel. A, an, dan juga the adik-beradik artikel. Artikel brothers. Okay, nanti akan datang insyaAllah kita akan ulang kaji baliklah pasal artikel brother. Okay, now let's do a revision. Okay, dah belajar banyak, dah tengok video, kita akan buat revision. Okay, revision dia. Listen and say. Okay, ikut teacher baca. It's a new kite. It's a new kite. Ianya sebuah layang-layang baru. Okay. Untuk ayat yang kedua. It's an ugly monster. It's an ugly monster. Ianya seekor raksasa yang hodoh. Ugly, hodoh. Okey, sekarang ni teacher nak awak tengok kat mana artikel yang digunakan dalam ayat ini. A new, betul. Artikel dia ialah a, adik a kan, adik-beradik a dengan adik-beradik a dengan. Okey, apakah dia? Ialah a new. Kenapa kita cakapkan a tu ialah artikel? Sebab kenapa kita gunakan a? Sebab berjumpa dengan huruf consonant n. So n ni ialah huruf consonant. So dia akan jadi a new. Dia tak boleh jadi a new. Okey, tengok ayat yang kedua. An ugly. An ugly. Kenapa kita gunakan an ugly? Tengok an. Kita gunakan an sebab apabila artikel berjumpa dengan kata yang bermula dengan huruf vowel. Nampak? U, A, E, I, O, U. So, bila U, automatic dia akan gunakan an. Nampak? Tapi kalau huruf consonant akan gunakan a sebab apa? Huruf U ialah huruf vowel. Okay, good job. Okay, terima kasih. Hari ini kita dah habis dah belajar. Kita dah belajar banyak hari ini. InsyaAllah kita akan berjumpa lagi untuk kelas kita yang akan datang. Okay, thank you all. That's all from me, from your teacher. Okay, see you next time. Stay safe, stay at home. Okay, bye-bye. Terima kasih. Jumpa lagi pada kelas kita yang akan datang. Okay, bye-bye. Assalamualaikum.